Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pernah tak bila kita nak buka Excel, kita akan dapat komen macam ni, the file is corrupt and cannot be opened, kan? Ya, kenapa jadi macam tu ya? Terutama bila kita download dari internet dan sebagainya. Ini saya buat tutorial ni ialah cara untuk mengatasi masalah corrupt and cannot be open dalam Excel. Okey. Okey, kita tekan okey. Okey, bila keadaan itu berlaku, sebenarnya bila kita ini contoh satu file yang corrupt ni yang saya cuba buka. Okey, bila dah ni dia mengambil masa yang lama untuk ni. Ini dia ada masalah corrupt lah ni dan dia berkelip-kelip ni. Okey, dia kata the file is corrupt, cannot be open. Kita tekan okey. Jadi file tadi tak boleh. Jadi untuk mengatasi masalah itu ialah pertama, kita pergi ke file, kita ambil option. Okey, kita pergi ke trust center. Okey, kita pergi ke trust center. Okey, kita ambil trust center setting. Klik trust center setting. Okey, di sini kita ambil pula protect view. Okey, di protect view kita untickkan semua ni. Untick 3 kotak ni. Enable protect view for file located, enable protect view for outload. Kita untick semua. Lepas tu kita tekan OK. Okey, kita tekan OK. Jadi kita tengok balik kesan file yang kita tak boleh buka tadi ya. Saya pergi balik pada file yang tak boleh buka tadi. Okey. Okey, dah boleh buka pun file ni. Itulah caranya untuk mengatasi masalah correct file yang Excel yang corrupt. Okey. Sekian, itu saja tutorial ringkas saya pada hari ini. Semoga dapat memberi manfaat kepada semua. Jangan lupa like, share and subscribe. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe, tekan loceng